Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilayhi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. InsyaAllah kita akan teruskan seri kajian kita Ijazul Quran, dan kita masih bicara tentang Al-Ijaz At-Tashri'i. Bagian At-Tadarruj Fit Tasri' yang telah kita mulakan pada beberapa siri yang lepas, bahwa salah satu daripada ciri khas hukum hakam perundangan Islam ketika Islam mensyariatkan membentuk satu peraturan hukum, perintah maupun larangan, yakni Islam menggunakan cara at-tadarruj fit tasyri', bertahap, berangsur-angsur. Sama ada ketika melarang sesuatu perbuatan, mengharamkan sesuatu, atau ketika Al-Quran menyuruh, memerintahkan, mewajibkan sesuatu perbuatan. Contoh yang telah kita pelajari tentang adanya at-tadarruj fit tasyri' yang menjadi ciri khas syariat Islam, yakni at-tadarruj fit tahrimil khamr. Ya, itu yang telah kita pelajari. Tadarruj fit tasni'il khamri, tahapan-tahapan pengharaman haramnya arak. Adalah itu difahami dengan baik, dengan betul, supaya nanti bila kita membaca Al-Quran tidak salah. Jadi kalau kita bicara tentang hukum arak dalam Al-Quran, kita paling tidak melihat pada 4 ayat itu secara tertib, daripada mula hingga terakhir. 1 apa, 2 apa, 3 apa, 4 apa, jangan dibalik-balik. Karena bila terbalik penyusunannya, katalah nombor 3 letak nombor 2, nombor 2 1, 1 4, kacau pemahaman kita tentang arak. Jadi pasti salah lah kita. Karena ayat tentang arak bukan cerita tentang hukumnya semata, tapi lebih kepada cerita tentang bagaimana proses pengharaman arak oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan situ adalah merupakan kelebihan yang tersendiri yang ada dalam Islam, dan hikmah di sebaliknya telah kita pelajari sama. Itu contoh larangan. Saya hanya bercadang ingin memberikan 2 contoh saja. Satu larangan, yakni arak, dan satu suruhan, yakni puasa. Jadi tidak perlu kita bayang, karena kita yang saya tempoh hari kita akan memberikan contoh-contoh tertentu, sementara yang lain boleh dipelajari sendiri. Jadi hari ini kita akan pelajari at-tadarruj fi tasyri'is syiyami. At-tadarruju fi tasyri'is syiyami. Tadarruj atau tahapan-tahapan dalam mensyariatkan hukum puasa. Seperti saya dah maklum bahawa berpuasa, khususnya puasa Ramadan, merupakan rukun, salah satu dari rukun Islam yang 5. Di samping itu,
Ibadah berpuasa sebenarnya termasuk ibadah yang paling tua. Tertua jugalah, walaupun bukan paling tua, tapi termasuk ibadah yang tua. Ini karena amalan berpuasa telah dilakukan oleh umat-umat sebelum kita. Bahkan kita faham hampir seluruh umat beragama atau yang memeluk agama yang melakukan ibadah puasa dengan cara mereka masing-masing. Caranya bermacam-macam. Ini menunjukkan bahwa ibadah puasa sebetulnya ibadah yang sangat sesuai dengan fitrah manusia. Hatta sehingga jika sekiranya puasa itu tidak diwajibkan sekalipun kepada umat Islam contohnya, saya yakin umat Islam pasti sesekali akan berpuasa, memandangkan akan kelebihan dan hikmah kebaikan di sebalik puasa itu, sama ada daripada segi kesehatan, daripada segi kejiwaan, daripada segi sosial, pelbagai manfaat daripada ibadah puasa itu. Sebab itulah dalam agama pun, dalam Al-Quran pun, Allah tak kata kataballahu alaikumusiyam. Allah tak kata Allah mewajibkan atas kamu berpuasa. Tak. Allah gunakan kalimah kutiba alaikumus, diwajibkan atas kamu. Tak disebut siapa yang mewajibkan. Tidak disebutkan siapa fa'ilnya, siapa subjeknya. Itu kerana alasan pertama, kerana ibu puasa, amalan puasa yakni amalan yang sudah biasa dilakukan jauh sebelum Islam. Hatta orang-orang bukan Islam pun telah melakukannya. Yang keduanya, karena ibadah puasa ini sangat-sangat selari sesuai dengan fitrah manusia. Sehingga tadi saya katakan, jika sekiranya ibadah puasa ini tidak difardukan sekalipun, niscaya adalah setiap kita akan berpuasa tah bila, tah berapa kali sebaiknya. Khasnya bagi mereka yang mengetahui akan kebaikan di sebalik menahan diri daripada makan minum dan perkara-perkara yang tidak baik dalam jangka masa tertentu. Rupa-rupanya ya mas sekalian, ibadah puasa pada bulan Ramadan ini pun dalam tasyriknya, ketika Allah mensyariatkan kepada kita, mengajarkan kepada umatnya, tidak sekaligus, tapi berperingkat-peringkat. Perintah berpuasa yang akhirnya diwajibkan ini berperingkat-peringkat. Bukan sekali turun satu ayat terus wajib berpuasa. Tidak. Sebagaimana pengharaman arak tempoh hari kita pelajari. Bukan dengan sekali turun ayat pertama terus haramkan arak. Tidak. At-tadarruj dalam bahasa Arabnya. Puasa pun demikian juga. Paling tidak yang telah dikenal pasti oleh sarjana Islam, oleh ulama Islam, tahapan-tahapan pensyariatan ibadah berpuasa ini ada 3 marhalah, ada 3 tahapan. Ada 3 tahapan, 3 marhalah namanya. Tahapan yang pertama, yang paling awal sekali kaitan dengan puasa, yakni syamu thalathati ayyamin min kulli syahrin. Syamu thalathati ayyamin min kulli syahrin wa syamu Ashura. Umat Islam diperintahkan oleh Allah tentang puasa, bicara puasa ini yang pertama sekali, yakni berpuasa 3 hari setiap bulannya dan puasa 10 Muharram, Ashura. Inilah puasa yang pertama sekali dikenal oleh umat Islam atas perintah Allah.
sebagai amalan ibadah. Kita mungkin tidak menafikan kemungkinan sudah ada orang Islam yang berpuasa sebelum itu, tetapi puasa itu sukarela, tidak ada kaitan dengan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kita bicarakan ini yakni berpuasa dalam konteks ibadah kepada Allah atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama sekali dikenal oleh umat Islam atau yang Allah perkenalkan kepada orang Islam dan Nabi-Nya, yakni hendaklah umat Islam waktu itu wajib berpuasa setiap bulannya 3 hari, ditambah puasa Asyura. Asyura itu hari yang ke-10 bulan Muharram. Jadi bila kita sebut Asyura sudah cukup, jangan sebut 10 Asyura, itu salah. Asyura itu dah 10, tak payah 10 Asyura. Ini yang dikenal. Ini pun tidak berdasarkan ayat Al-Quran, tapi berdasarkan hadis Nabi SAW. Walaupun kita yakin bahawa apa saja yang Nabi sabdakan, semuanya adalah berdasarkan wahyu daripada Allah. Contohnya umpamanya hadis yang berkaitan dengan puasa 3 hari setiap bulan, yang kita kenal sekarang sebagai Ayyamul Bid, hari putih atau hari telur, 13, 14, 15 setiap bulannya. Hadisnya sahih, riwayat Bukhari Muslim, muttafaqun alaihi, daripada sahabat Nabi namanya Abdullah bin Amr atau Ibnu Amr. Abdullah bin Amr bin As, dikenal sebagai Ibnu Amr, sebab ada ada 4 Abdullah yang terkenal di kalangan sahabat Nabi perawi hadis. Satu Abdullah bin Abbas, dikenal sebagai Ibnu Abbas saja. Kedua Abdullah bin Umar, anak Umar. Tadi anak bin Abbas, Abdullah bin Abbas sepupu Rasulullah. Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib. Nabi kita Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Yang kedua Abdullah bin Umar bin Al-Khattab, dikenal sebagai Ibnu Umar ya. Ketiga Abdullah bin Amr bin As, ayahnya seorang panglima perang tu, Amr bin Al-As. Itu pejuang politician yang hebat itu. Seorang politikus ulung yang dahulu menjadi orang kepercayaan Muawiyah bin Abi Sufyan ketika Muawiyah berselisih pendapat, berbeza fahaman politik dengan Ali bin Abi Thalib. Ini orang hebat, Amr bin Al-As. Yang keempat yakni Abdullah bin Mas'ud, dikenal sebagai Ibnu Mas'ud saja. Ada 4 orang sahabat bernama Abdullah, yang kesemua ni perawi-perawi hadis yang terkenal. Nah, Abdullah bin Amr bin As meriwayatkan hadis bunyinya begini daripada Rasul SAW. Man shoma thalathata ayyamin min kulli syahrin faka'annama shomad dahra kullahu. Saya ulangi, man shoma thalathata ayyamin min kulli syahrin faka'annama shomad dahra kullahu. Artinya, siapa sahaja yang berpuasa 3 hari setiap bulannya,
Walaupun di sini tidak bukan hari itu bila, tapi Nabi beri contoh, yakni 13, 14, 15 tu. Sebenarnya boleh saja, tidak semestinya itu. Tapi yang sunnah, ikut sunnah itu. Bukan yang lain tidak dapat pahala insya-Allah. Nak apa 1 ke 9 ke 10. Ikut ke lapangan. Siapa saja yang berpuasa 3 hari setiap bulannya, maka seakan-akan, seolah-olah dia telah berpuasa sepanjang tahun atau selama 1 tahun penuh. Sesiapa yang berpuasa 3 hari setiap bulan, seakan-akan, seolah-olah ia berpuasa setahun penuh. Ya, kerana satu kebaikan digandakan 10. Jadi kalau 1 hari 10, 3 hari 30 kan? 30 sama dengan 30 hari lah. 30 hari dah kira 1 tahun. Ini puasa yang dikenal oleh umat Islam sebagai puasa ibadah yang pertama sekali. Orang Islam belum mengenali puasa sebagai ibadah selain ini pada masa itu. Sampai lagi satu, yakni puasa Ashura. Puasa Ashura ini pun dalam hadis Bukhari Muslim. Hadisnya agak panjang, tapi saya ringkaskan daripada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Beliau berkata, kana yaumu Ashura tasumuhu Quraisyun fil jahiliyah. Adalah pada hari Ashura orang-orang Quraisy jahiliyah berpuasa padanya. Jadi setiap tahun pada 10 Muharram orang jahiliyah di Makkah semuanya puasa. Islam belum lahir. Tapi orang-orang Quraisy jahiliyah dah membiasakan diri berpuasa pada Ashura. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliyah. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sering berpuasa pada zaman jahiliyah itu, sebelum Islam itu, pada Ashura. Ini puasa Ashura. Jadi lebih awal. Puasa Ashura lebih awal dikenal oleh umat Islam, bahkan sebelum pun umat Islam mengenal, orang jahiliyah sudah mengenalinya, bahkan telah mengamalkannya. Falamma qadimal Madinah, maka tatkala Nabi hijrah ke Madinah, selepas 13 tahun di Makkah, kemudian Allah perintahkan untuk hijrah ke Madinah, Nabi pun masih membiasakan diri berpuasa Ashura ini. Nabi pun puasa. Wa amara bisyamihi, barulah selepas pindah Madinah itu Nabi perintahkan sahabat-sahabatnya untuk ikut puasa sama. Artinya di Makkah sahabat Nabi belum disuruh oleh Nabi berpuasa Ashura, kan? Walaupun Nabi dah puasa Ashura, orang jahiliyah pun puasa Ashura, tapi Nabi belum suruh sahabatnya melakukan puasa Ashura di Makkah. Nabi baru perintahkan, arahkan sahabat berpuasa pada Ashura selepas hijrah ke Madinah. Mana di Madinah umat Islam sudah mengenali 2 jenis puasa ibadah. Pertama, yakni puasa 3 hari setiap bulannya. Yang keduanya puasa Ashura. Ni di Madinah, tu mulanya. Falamma furida Ramadan taraka yauma Ashura. Maka selepas Allah fardukan puasa Ramadan, yakni tahun yang kedua Hijriah, tahun kedua Hijriah, puasa Ramadan difardukan oleh Allah.
Nabi tinggalkan puasa Asyura. Kemudian Nabi bersabda, "Faman sa'a shamahu wa man syaa tarakahu." Sesiapa sahaja yang berkehendak dia berpuasa, siapa yang berkehendak dia boleh meninggalkannya. Hadis sahih Bukhari Muslim. Ini bermakna sebelum difardukan bulan Ramadan, puasa Ramadan, puasa yang wajib bagi Nabi dan bagi sahabat inilah, yakni 3 hari, 3 bulan dan Asyura. Itu pun saya ulangi dilakukan di Madinah, bukan di Makkah. 2 tahun Nabi hijrah baru difardukan Ramadan. Maknanya orang Islam di Madinah waktu itu sempatlah melaksanakan ibadah puasa wajib yang pertama ini lebih kurang selama 2 tahun. Ya, untuk yang 3 hari tiap bulan itu udah tahulah. Untuk Asyuranya takkan sampai 2 tahun puasa. Tahun sekali ya. Sebab 2 kali sajalah kan. Sebab 2 kali. Itu yang pertama sekali dikenal. Tidak ada puasa yang lain. Hukumnya wajib. Selepas diturunkan ayat puasa Ramadan, Nabi memberitahu para sahabatnya, siapa yang hendak sila puasa, siapa yang hendak sila tinggal. Maknanya hukum puasa 3 hari tiap bulan dan hukum berpuasa Asyura selepas difardukannya Ramadan, hukumnya jadi sunnah. Asalnya wajib, karena telah diganti dengan Ramadan, diwajibkan Ramadan, maka ia turun daripada wajib menjadi sunnah. Sunnah di Madinah, di Madinah. Dan banyak lagi hadis-hadis yang berkaitan dengan puasa ini, di Asyura ini. Contohnya hadis yang lain, bahkan ada sempat Nabi sabda, walaupun Nabi tak sempat melaksanakannya, falamma furida ramadhanu fi sanati tsaniyah minal hijrah, maka tatkala puasa Ramadan difardukan oleh Allah pada tahun kedua Hijriah, nusikha wujubu saumihi, maka dimansuhkan kewajiban puasa 3 hari dan puasa Asyura. Dah tak wajib lagi. Wa baqiya 'alal istihbab, dan kekal hukumnya sunat sahaja, disukai saja. Jadi kalau puasa sila, tak puasa sila. Yang tak boleh mana tu? Puasa boleh, tak puasa pun boleh. Puasa Asyura. Jadi yang tak boleh mana? Nak puasa Asyura, Nabi kata selepas difardukan Ramadan, siapa yang nak puasa, puasalah. Siapa yang tak nak puasa, tak apalah. Jadi puasa pun boleh, tak puasa pun. Yang tak boleh yang mana? Tak, ini puasa Asyura ini, bukan Ramadan. Saya tanya puasa Ramadan. Puasa Asyura, Nabi kata, siapa yang nak puasa sila, siapa yang tak nak puasa sila. Mana puasa pun boleh, tak puasa pun boleh puasa Asyura. Yang tak boleh apa? Yang tak boleh apa tentang Asyura? Tentang Asyura. Yang tak boleh, yang berpuasa menyalahkan yang tak puasa. Itu yang tak boleh. Merasa yang puasa apa kamu? Itu yang tak boleh. Jika Nabi pun beri pilihan, maknanya yang tak puasa boleh. Kenapa disalahkan? Sehingga yang puasa merasa lebih, itu yang tak boleh, karena itu membatalkan puasanya, pahala puasanya. Pergi musafir, Allah kata nak puasa sila, nak buka sila. Mana kalau kita musafir bulan Ramadan, nak berpuasa silakan, boleh. Nak berbuka pun. Nak pergi Singapura naik kapal terbang, kawan tetap puasa, yang kawan sebelah makan. Kedua-duanya tak salah. Yang salah
Yang puasa menyalahkan yang tak puasa. Itu nah, itu yang salah. Jadi jika Allah pun memberi kebenaran dan orang itu melakukan apa yang Allah benarkan, kenapa kita anggap salah dan kita merasa itu yang perlu dijaga dalam agama? Karena itu boleh menghapuskan pahala. Itulah yang sering berlaku. Merasa lebih baik daripada yang lain, gitulah. Itu kena dijaga. Ya, yang pertama. Jadi, saya ulangi, selepas hijrah ke Madinah, 2 tahun sempat puasa ini di Fardukan Ramadan, puasa 2 jenis puasa yang sebenarnya wajib ini jatuh sunat hukumnya. Walam yaqul amru bisawmi Ashura illa fi sanati wahidah. Wa hiya sanatu saniyah minal hijrah. Thumma fi Ramadan ba'da muntasafiha. Thumma azama Nabi sallallahu alaihi wasallam fi akhir umri fi sanatil ashirah ala alla yasuma mufradan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak berpuasa. Hendak berpuasa bulan apa namanya? Asyura. Bulan Asyura seperti biasa. Seperti biasa puasa. Yang wajib yang maksud saya puasa 2 ini hukumnya wajib hanya selama 2 tahun kan, sampai 2 tahun yang wajib. Selepasnya tetap puasa. Tapi sunnah lah. Tapi sunnah hukumnya. Pada akhir yang tahun yang ke-9 Hijriah, ada orang memberitahu kepada Nabi SAW bahwasanya orang Yahudi pun rupanya di Madinah sudah biasa berpuasa 10 ini. Ya Rasul, rupanya Yahudi Alkitab ni rajin juga puasa Asyura. Lalu ditanya kenapa mereka puasa? Kata, ya kami bersyukur pada Allah. Kan kami dahulu Musa diselamatkan oleh Allah. Lalu kalau begitu kami lebih berhak puasa itu. Kemudian Nabi bersabda, la in ishtu ila qabil la asumanna tasi'. Dalam riwayat yang lain, fa idza kana al-'amul muqbil insyaallah sumnal yaumat tasi'. Dan jika aku sempat, umurku sempat sampai tahun hadapan, kalaulah umurku sempat tahun hadapan masih hidup, pasti aku akan, insyaallah aku akan berpuasa pada hari yang ke-9 juga. Bulan itu, tahun itu Nabi puasa 10 sahaja. 9 tak puasa. Ada orang beritahu ini berlaku pada tahun yang ke-9 Hijriah. Bukan 2, 9 Hijriah. Ramadan tetap puasa karena fardu. Asyura tak puasa walaupun sunnah. Lalu diberitahu, ya Rasulullah, kenapa kita puasa? Yahudi pun puasa. Oh iya kah? Kalau begitu, insya-Allah jika umurku panjang, tahun depan aku akan berpuasa 9. Jadi 9, 10. Supaya berbeza dengan Yahudi. Sebab Yahudi hanya 10 saja. Sayangnya Rasulullah SAW wafat. Tak sempat umurnya hingga Muharram yang satunya. Jadi tidak sempat lah. Tidak sempat berpuasa. Tapi Nabi pernah berazam. Maka kita pun digalakkan kalau nak puasa sunat, yakni 9 dan apa tujuannya ya? Mukhalafatul Yahud, supaya berbeza dan menyalahi Yahudi. Baik, saya ulangi kepada atas ini. Saya ulangi, jadi bahwasanya umat Islam mengenal puasa wajib pertama sekali di Madinah. Dan yang mereka kenal puasa wajib itu 3 hari setiap bulan dan Asyura. Mereka sempat melakukan 2 puasa ini dan wajib hukumnya hanya selama lebih kurang 2 tahun. 2 kali aja lah. Sebab tahun kedua sudah ada fardu Ramadan. Ini pertama. Selepas turun Ramadan, yakni peringkat kedua sekarang. Marhalah kedua, tahapan kedua, siyamu Ramadan tapi alat takhyir.
Tahapan kedua yakni perintah puasa Ramadan, tetapi alat tahyir. Tahyir itu maknanya pilihan. Sudah turun ayat puasa Ramadan dan umat Islam pun wajib puasa Ramadan, tetapi mereka boleh memilih. Ini tahapan kedua. Mari kita lihat ayatnya. Coba lihat dalam surah Al-Baqarah 184. Saya jelaskan ayatnya. Satu 83, 84 sebenarnya ya, 2 ayat. Jadi ayat ini ada background dia, sabab nuzulnya aja mas sekalian. Bukan tiba-tiba begitu dan hukumnya mesti begini, tidak. Kita baca dahulu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ya ayyuhalladzina amanu, wa orang yang beriman, kutiba ditetapkan alaikum atas kamu asyam puasa. Kama kutiba sebagaimana telah ditetapkan alal ladzina atas orang-orang min qablikum sebelum kamu la'allakum tattaqun supaya kamu bertakwa ayyaman ma'dudat. Kepada puasa itu pada hari-hari yang ditentukan selama sebulan, sama ada 30 hari ataupun 29 hari. Tapi ini ada sambungannya, tak berhenti di situ saja. Wa man kana minkum maridhan, dan siapa saja daripada kamu sakit, au ala safarin, atau dalam sedang bepergian, di atas jalan, bukan nak pergi, bukan nak musafir, sudah ala. Jadi dia sudah bergelar musafir, bukan akan pergi, bukan niat nak musafir. Sudah di perjalanan. Dan dia memilih untuk tidak berpuasa, mana boleh berbuka lah. Bila ia berbuka, maka fa'iddatun min ayyamin ukhar, maka adalah ia ganti puasa hari-hari yang dia tak puasa itu pada hari-hari yang lain dengan bilangan yang sama. Iddah itu bilangan. Kalau dia buka 3 hari, ya 3 hari lah. Min ayyamin ukhar, pada hari-hari yang lain selepas Ramadan nanti. Keduanya, wa 'alal ladzina yutiqunahu, dan ke atas orang-orang yang yutiqunahu, yang berat atasnya, fidyatun ta'amu miskin, yakni beri fidyah kepada makanan pada orang miskin. Faman tatawwa khairan, dan siapa saja yang berbuat kebaikan secara sukarela, fa huwa khairul lah, maka ia adalah kebaikan baginya. Wa antasumu khairul lakum, dan kamu berpuasa adalah lebih baik bagi kamu. In kuntum ta'lamun,
jika adalah kamu mengetahui. Jamaah sekalian, dua ayat ini bermula pada ya ayyuhalladzina amanu hinggalah in kuntum ta'lamun. Ayat ini sebetulnya yakni fakana man syaa sama wa man syaa at'ama miskinan fajaza anhu dzalik. Ketika ayat ini turun, dua ayat ini, kefarduan puasa Ramadan ini belum qat'i sifatnya, tapi masih peringkat takhyir. Takhyir maknanya pilihan. Sehingga ada masa itu yang berpuasa karena dia milih berpuasa. Ada masa itu yang memilihnya memberi fidyah, terpulang. Kedua-duanya boleh. Sebab itu memahami ayat ini tanpa mengetahui sabab nuzulnya, mungkin pemahamannya yang lain. Ayat ini sebenarnya cerita tentang tahapan-tahapan. Itulah. Walaupun kita boleh mengambil hukum daripada ayat ini bagi orang yang tak mampu bayar fidyah, itu betul. Bagi orang yang musafir dan sakit boleh berbuka dan nanti dibayar diganti yang lain, itu betul. Tapi yang ingin saya sampaikan bukan itunya, bukan yang tak mampu bayar fidyah. Bukan itunya. Siapa yang musafir boleh berbuka, bukan yang itu. Itu tajuk lain. Yang kita bicara hari ini yakni tentang ayat ini cerita tentang tahapan-tahapan kewajiban puasa. Artinya semasa dua ayat ini diturunkan, puasa Ramadan belum difardukan secara secara putus, belum. Tapi puasa Ramadan betul difardukan, tapi ada pilihan. Kamu mesti memilih satu di antara dua. Kalau tidak, berdosa. Sama ada kamu nak berpuasa ataupun kamu nak bayar, sudah selesai. Tapi mesti buat. Berbeza dengan tadi puasa Asyura. Selepas diwaktukan Ramadan, puasa Asyura beda apa tadi? Sunat kan? Hukumnya sunat. Nak puasa sila, tak nak puasa sila tak dosa. Tapi yang ini tidak. Mesti puasa atau kalau tak mau, sebab hukumnya fardu, sudah wajib tetapi takhir. Inilah dua ayat ini, itu begitu maksudnya dari segi tertib nuzulnya. Agak-agak masa itu lebih ramai yang mana nih? Yang puasa atau yang bayar fidyah? Agak-agak. Jawaban yang tepat wallahu a'lam. Nah, itu kan perlu kajian yang mendalam, macam mana buat kajian. Tapi ada yang bayar fidyah. Walaupun Allah memberitahu dan wa antasumu khairul lakum. Tu ayat yang ke 184 tadi. Dan jika kamu berpuasa itu baik, lebih baik. Bayar fidyah baik, tapi bila kamu berpuasa lebih, kedua-duanya boleh menggugurkan kewajiban. Walaupun kefarduan Ramadan pada saat turunnya ayat itu dua ayat ini hukumnya sudah fardu tapi masih takhyir. Dengan kefarduan puasa Ramadan, dua jenis puasa sebelumnya yang dilakukan oleh umat Islam 3 hari setiap bulan dan puasa Asyura sudah tak fardu lagi, tak wajib lagi. Baqiyah 'alal istihbab, kekal dalam hukum sunnahnya. Kekal dalam sunnahnya. Tapi Allah memberitahu bila kamu berpuasa itu lebih baik. Tapi takkanlah yang puasa pun boleh. Bayar fidyah pun boleh dari segi hukum. Tapi kalau nak cari afdaliyah, ya puasalah.
Ya macam yang ini baik dan lebih baik ya, bukan boleh dan tak boleh. Bila cerita baik dan lebih baik ini kaitannya dengan keutamaan, bukan hukum, bukan boleh tak boleh. Jadi contohlah yang kita pelajari tempoh hari. Katalah dalam azan subuh umpamanya ada kalimat as-salatu khairum minan naum. Salat itu khairun min, lebih baik daripada tidur. Salat baik, tidur pun baik lah. Hanya Allah Islam kata solat lebih baik. Hendaklah difahami begitu. Jangan solat baik, tidur tak baik. Mana boleh. Bukan. Islam sendiri pun bagi tahu solat baik, tidur baik. Kan as-salatu khairum minan naum. Jadi tidur pun baik, solat pun baik. Hanya di sinilah yang mungkin belum terjawab hari ini, atau belum ramai yang mengetahui. Sebab biasanya take for granted. Sebab dia fikir solat itu baik, tidur tak baik. Sebab itu bila ada Allahu Akbar, kena solat, tak boleh tidur. Fahamannya begitu. Memanglah bila kita dah solat, suruh solat, kita tak boleh tidur meninggalkan solat. Itu betul. Tapi fahaman itu bukan makna as-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum maknanya bukan begitu. So as-salatu khairum minan naum maknanya solat lebih baik daripada tidur. Tidur baik, solat baik. Hanya pertanyaan dari aspek mana? Dari segi apa solat itu lebih baik daripada tidur? Tidur mendatangkan kebaikan, solat mendatangkan kebaikan. Dari aspek mana? Itulah yang hingga hari ini belum dikupas secara baik. Sebab kalau solat baik, tidur tak baik, pasti ayatnya tak bunyi as-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun wan naumu su'. Macam tu bunyi dia. Pasti as-salatu khairun wan naumu su'. Solat itu baik dan tidur itu tak baik. Siapa yang berani menukar? Itu sebenarnya sangat Masya Allah. Itu mukjizat Nabi ya. Itu mukjizat hadis Ijazul Sunnah itu ada itu. Nabi sebenarnya benar-benar utusan Allah. Walaupun Nabi tidak punya lab, tidak punya peralatan canggih untuk buat kajian, tapi Nabi sudah mendahului zamannya ketika memberi tahu kepada kita solat lebih baik daripada tidur. Rupanya daripada segi kesan mendatangkan ketenangan dalam jiwa. Tidur itu kata Quran subatan. Subat maknanya rehat. Quran kata tidur itu rehat. Sebab itu kalau orang tidur maknanya rehat segala-galanya. Physically rehat, jasmani rehat, rohani rehat, otaknya pun rehat ya masa tidur. Rehat yang paling rehat lah. Tidur. Sebab kalau duduk aja belum tidur, belum rehat. Fikiran masih kemana-mana. Ya. Tidur itu rehat yang paling sempurna. Tetapi rupa-rupanya ketenangan jiwa yang kita peroleh dengan sebab tidur masih kalah dengan ketenangan jiwa seseorang yang didapati melalui solat yang khusyuk. Solat yang khusyuk akan memberikan ketenangan dalam hati jauh lebih hebat daripada ketenangan jiwa yang diperoleh melalui sarannya solat khusyuk orang yang dah biasa lah. Kesannya dalam jiwa. Itu maksudnya. Ya bagi kita mungkin an-naumu khairum minas shalah. Sebab kalau tidur masalah selesai, risau selesai, tenang selesai. Solat masih belum tenangan. Ada orang solat sambil marah-marah. Masih marah,
solat, atau marah dibawa dalam solat. Ya, solat sambil marah-marah lah. Ayo kau nak bunuh. Ayo kau nak saling. Itu sangat saintifik itu. Itu sebenarnya Masya Allah kalau dikupas memang mengagumkan sekali. As-salatu khairun minan naum. Ada bukunya itu. Jadi benar-benar luar biasalah Rasulullah SAW memberitahu kita. Ya, jadi saya ulangi. Peringkat kedua, ketika dua ayat ini diturunkan, ayat yang ke-183 dan 184 surah Al-Baqarah, puasa Ramadan sudah wajib. Dengan kewajiban puasa Ramadan, dua puasa sebelumnya jadi sunat. Tetapi kewajiban puasa Ramadan dengan turunnya ayat 183 184, ia bersifat takhyir. Paham ya? Takhyir, pilihan. Orang mukmin boleh pilih asal dah buat. Nak solat, nak puasa pun sila, nak bayar fidyah pun sila. Tak boleh tinggal salah satunya. Berbeza dengan puasa Asyura tadi. Boleh puasa, boleh tidak, bahkan tidak pun tak apa. Yang ini tak boleh. Kalau tak nak puasa, bayar fidyah. Kalau nak fidyah, puasa. Sebab sudah wajib, hanya pilihan. Gitu kan? Pilihan. Faham ya? Jadi itu pilihan. Barulah peringkat ketiga, marhalah yang ketiga, tahapan yang ketiga, siyamu Ramadana qat'iyyan. Kefarduan puasa Ramadan secara qat'i. Tak ada pilihan. Tak ada pilihan. Saya bicara dari segi tadarujnya ya Mas sekalian ya. Tadarujnya. Tak ada pilihan. Kalau sebelumnya orang boleh pilih, tak kira yang mana satu dilakukan, telah gugur kewajiban, peringkat ketiga ini sudah tidak ada pilihan. Mesti puasa. Baqarah samunya 185 selepasnya. Inilah ayat qat'i tentang puasa Ramadan. Kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihil Qur'an, bulan yang di dalamnya telah diturunkan Al-Qur'an. Quran itu hudan sebagai petunjuk linnasi bagi manusia. Kedua, wa bayyinatin minal huda, dan memberi penjelasan keterangan tentang daripada petunjuk. Ketiga, Quran sebagai wal furqan, pembeza, pemisah antara yang hak dan yang batil, yang sesat dan yang hidayah. Sebab itulah faman syahida, siapa saja yang menyaksi, minkum daripada kamu, asyahra, akan bulan, maknanya telah masuk waktu, masuk bulan Ramadan, anak bulan,
fal yasumhu, maka hendaklah ia berpuasa pada bulan itu. Siapa yang melihatnya? Ini kalau dalam perbincangan fikah panjang ini. Nelayan nampak anak bulan tang itu, karena dia di laut nampak, tak ada lama, nampak, maknanya besok berpuasa. Kewajiban pertama si nelayan tadi kena memberitahu pada pihak berwajib bahwa ia nampak. Wajib pertama, jika memungkinkan. Jika tidak memungkinkan, karena dia tengah lautan, nak balik tak sempat. Kalau balik pun nanti sampai besok pagi, lepas subuh baru sampai rumah. Kan? Dia seorang yang nampak, maka dia wajib berpuasa hari esoknya. Walaupun mungkin kerajaan belum mengisytiharkan. Itu maksudnya. Siapa yang nampak? Tapi kewajiban pertama bagi tahu kepada pihak berwajib. Sebab itulah di Malaysia kan banyak tempat-tempat untuk tengok anak bulan. Mulai pada hujung barat, hujung Perlis ke apa yang paling. Apalah kau? Mana? Sabah, Sempurna, Tawau mungkin. Atau mungkin yang hujung mana? Bukan Tawau yang paling hujung, apa tu? Apa Sabah yang paling hujung? Yang macam mulut kambing tu. Apa hujung Borneo tu namanya? Di situ pun tempat ada bulan. Kalau di itu tak nampak, memang tak nampak lah. Jadi kalau orang nak menyaksikanlah keindahan alam semesta semasa sunrise dan sunset, pergi tempat itu. Itu dua-duanya boleh. Siapa saja menyaksi anak bulan, puasa. Wa man kana maridan, dan siapa saja adalah ia sedang sakit, au ala safarin, atau dia sedang bepergian, lalu dia memilih untuk berbuka, fa'iddatun min ayyamin ukhar, adalah ia mengganti bilangan-bilangan hari yang ia berbuka dengan bilangan hari yang sama pada hari yang lain. Kenapa Allah izinkan, Allah benarkan untuk berbuka bagi orang musafir, bagi orang sakit? Alasannya, yuridullahu bikumul yusra, Allah menghendaki daripada kamu kemudahan, kesenangan, wala yuridu bikumul usra, dan dia Allah tidak menghendaki daripadamu kesusahan. Walitukmilul iddah, dan hendaklah kamu menyempurnakan bilangan puasa. 1 bulan 29 atau 30 kena cukup. Ikmal, tukmil itu kena sempurna, cukup 30. Yang penting 1 bulan Ramadan, ima jumlah bilangan harinya 29 ataupun 30. Tidak mungkin 31 dan tidak mungkin 29. Tidak mungkin. Bulan-bulan Islam tidak mungkin umurnya 28 atau 31, tidak mungkin. Kalau bulan Masehi kan ada yang terlalu tua, ada yang terlalu muda. Ada 31, ada 29, ada 28. Jadi kasihan kan. Sehingga yang paling muda setiap 4 tahun dapat sedekah 1 hari. Sanah, dan bagi sanatun kabisah namanya. Sanatun kabisah, tahun kabisah. Walitukabbirullah, dan hendaklah kamu bertakbir bila dah cukup 1 bulan. Ibadah yang mesti kamu lakukan bertakbir, membesarkan Allah, marah meraya lah tu. Ala ma hadakum, sebagaimana Allah telah beri petunjuk pada kamu, wala'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Ayat ini memang subhanallah syarat dengan makna. Kita boleh tafsirkan pada pelbagai aspek sudut tafsir mana. Contohnya hujung tu sangat menarik sekali. Bermula kita suruh sempurnakan Ramadan, walitukabbiru, untuk bertakbir. Tujuannya untuk supaya kita syukur. Jadi bertolak daripada takbir, bermuara dengan tasyakkur. Itulah hidup. Hidup kita ini hendaklah bertolak daripada takbir, membesarkan Allah, dan hendaklah berakhir bermuara. Tahu bermuara? Muara maknanya muara ni. Saya gunakan istilah sungai. Kan sungai ada muara, daripada hulu
kemuarannya, ujungnya, matlamatnya, yakni tasyakkur. Itulah hidup. Jadi kalau kita nak mulakan hidup, mula daripada takbir, nanti penamatnya tasyakkur. Itu luar biasa gaya hidup seperti ini. Itu panduan Al-Quran. Baik, jemaah sekalian, dengan turunnya ayat ini, maka orang Islam sudah tidak punya pilihan lagi. Allah sudah tidak benarkan lagi puasa Ramadan bagi yang mampu, menggantinya dengan fidyah. Yang dibenarkan ganti dengan fidyah itu hanya alal ladzina yutiqunahu, bagi mereka yang tak larat puasa. Yang tak larat puasa. Wajib puasa tetapi tidak larat berpuasa. Apa yang patut dilakukan? Coba pertanyaan mudah, agak laju sikit. Pertama, wajib puasa tapi boleh berbuka. Apa yang patut dilakukan? Wajib puasa tapi boleh berbuka. Bila dia tak puasa, apa yang dilakukan? Ganti, qada Kedua, wajib puasa, dia wajib puasa tapi haram berpuasa. Apa yang patut dilakukan? Wajib puasa, haram berpuasa. Perempuan yang sedang haid kan haram berpuasa. Saya tak contohkan diri saya. Perempuan yang haid itu kan wajib puasa tapi haram bila berpuasa, maka ia wajib qada. Yang ketiga, wajib puasa tapi tak larat nak berpuasa. Ya. Sekarang yang keempat, wajib puasa tak boleh berbuka dan tak haram pun berpuasa, tapi dia tak puasa. Yang keempat ni jenis orang yang wajib puasa. Puasa banyak wajib, dia tak boleh berbuka. Yang boleh berbuka kan orang musafir, orang sakit. Dia tak sakit, dia tak musafir. Maknanya wajib puasa dan tak boleh. Dan dia larat berpuasa. Bukan tak larat, dia sihat walafiat. Tapi dia memilih tak puasa. Apa yang patut dilakukan? Qada ataupun bayar fidyah? Qada atau bayar fidyah? Baik, yang pertama tadi wajib puasa tapi boleh berbuka. Bila berbuka dosa atau tidak? Tak berdosa, sebab itu suruh qada. Yang kedua, wajib puasa tapi haram berpuasa. Bila berbuka dosa tidak? Tidak, sebab itu suruh ganti saja. Yang ketiga, wajib puasa tapi tak larat berpuasa. Bila tak berpuasa dosa tidak? Tidaklah, sebab itu suruh ganti. Yang keempat ini, wajib puasa tak boleh berbuka, tak haram berpuasa, larat berpuasa, tapi tak nak puasa. Bila tak berpuasa dosa tidak? Dosa. Karena dosa maka Islam, Al-Quran tidak ada, hadis tak ada, awak kena qada. Qada tu bagi orang tak berdosa ketika berpuasa, ketika berbuka. Fidyah itu yakni bagi orang yang tak larat dan bila tak puasa pun tak berdosa. Ini orang berdosa. Sebab itu bagi yang keempat ini, man taraka yauman min Ramadan bila bighairi udhrin, siapa yang meninggalkan satu hari puasa Ramadan tanpa uzuran syarak, lam yaqdihi asyamu syamud dahri wa insamahu, tidak dapat menggantinya walaupun berpuasa sepanjang hayatnya. Artinya apa? Ia berdosa kena taubatan nasuha. Ada ulama yang menyuruh dia tetap wajib puasa, tapi jika puasa pun dia masih berdosa. Berbeza dengan orang musafir. Orang musafir tak puasa, kemudian dia berbuka, kemudian dia nanti berganti, dosa atau tidak? Tak dosa. Ini orang
Walaupun sudah menggantinya, bahkan mengganti lebih daripada sehari, dia tetap maka ia wajib bertaubatan. Ditanya, kenapa awak Muslim? Awak puasa? Tidak. Awak musafir? Tidak. Awak sakit? Tidak. Awak uzur? Tidak. Awak tak larat? Larat. Kenapa tak puasa? Saja. Nah, pasal saja itulah kenapa. Jadi dengan turunnya ayat ini dah tak ada pilihan. Fal yasumhu qad'i. So ada 3 peringkat. Ya. Selepas itu dah tak ada lagi. Sekarang bagi kita untuk puasa Ramadan yang mana? 1, 2, 3. Peringkat 1, peringkat 2, peringkat 2, 3. Untuk kita hari ini 3 lah kan. Jangan pilih yang 2. Nampaknya untuk kita ni peringkat 2 ni. Quran dah habis baru nak kedua. Ini cerita tartib ya, saya tidak cerita makna yang kedua itu. Memang yang kedua itu yang apa? Bila orang musafir boleh berbuka. Bila ia tak larat boleh bayar fidyah. Itu tetap hukumnya. Tapi ketika belum turun ayat 185, orang tu boleh pilih gitulah. Maksud saya, mau bayar fidyah pun tak berdosa, mau puasa pun tak berdosa. Tapi dengan sebab turunnya yang ke 185, peringkat ketiga, maka pilihan itu hilang, dah tak boleh lagi. Tetapi hukumnya tetap, yakni bila tak larat dibenarkan fidyah, bila musafir dibenarkan, hukumnya itu tetap. Tapi pilihannya tentang tahir sudah. Inilah sejarah tadarruj dalam berpuasa. Jadi hukum Islam ni indah sekali. Indah sekali cara mensyariatkannya. Dengan begitu umat Islam ya akhirnya selesa. Solat pun demikian juga sebetulnya ya. Peringkat juga bukan sekali datang terus aqimus solah tak solat dulu. Tak. Ini tadarruj. Ya, mudah-mudahan mendapatkan sedikit pencerahan yang benar-benar yang selebih-lebih sendiri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.